KPM。 Assalamualaikum ya Mim. Waalaikumsalam. Limaza kita ani madrasah angsa? Ah, lagi kita dua lah sebab. La, kanat sebab tu ni tu lima ni hina mazhabu ila madrasah. Syafaqo wa ya sadiqi, hal tazhabu ila al-iyada? Naam, dhahabtu ila al-iyada. ويعطي الطبيب الدواء حيث أنه يخفف الألم في البطن. الحمد لله. أنت الحان وقت الصلاة. هيا نذهب إلى المصلى لأداء صلاة الظهر. هيا معي. وبعد الصلاة نذهب إلى المطعم للغداء. أوافق معك. قد نسيت الألم في بطنك. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya ustazah. Waalaikumsalam. Kaif haluki ya ustazah? Alhamdulillah bi khair. Alhamdulillah sama ya ustazah. Ini soal ba'du syahadtu al-video qabla qalil, hunaka ba'du al-kalimah ana la al-kalimah al-jadida ladayya ya ustazah. Uridu an a'raf ma'naha ya ustazah. Ma hiya hadhihi al-kalimat ya Ayman? Uridu an a'raf al-maqsud lil-kalimah haythu duna wa hinama ya ustazah. حقيقة هذه الكلمة من أنواع الظرف. أوه، أظن أن الكلمة الظرف هي أمام خلف وراء. إذا أنتم تريد أن تعرف ما هي هذه الكلمة بعمق، هيا نشارك في حصتنا اليوم. هيا بنا. Alhamdulillah minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran jazilan li jami'il musyahidin wa mustami'in al-kiram, khususan li tulab wal muallimin, wa syukran aidan li ida'atil Didik TV. Wa ahlan wa sahlan ila hadha barnamish. Al-yawm sanata'alamul maddah lughatil arabiyyah fil mawda' adh-dharf. Kaifa halukum jami'an? Atamanna lakum sihatan wa afiatan. Al-yawm fi studio ma'ana fi studio ustazah Syarifah Nafisah Syekh. Apa khabar ustazah? Alhamdulillah. Kaifa haluki ya ustazah? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa anta Syekh Aiman? Ana alhamdulillah. Ana alhamdulillah, ana bi khair ya ustazah. Wa al-yawm ma al-mawdu' alladhi sanadrusu al-yawm ya ustazah? كما قلنا قبل قليل إن شاء الله سنتعلم الموضوع. حقيقة هذا الموضوع مجس ولكن رائع جدا. إن شاء الله سوف نتعلم الظرف ولكن نركز في المنهج للسنة الخامسة إن شاء الله. الخامسة. ما العلاقة بين الفيديو وموضوعنا اليوم يا أستاذة؟ علاقتها كثيرة جدا، كثيرة جدا. سنعرف بعد ذلك. تفضلي يا أستاذة. طيب إن شاء الله اليوم سنتعلم الموضوع الظرف، ولكن قبل أن نبدأ هيا نتعلم ما الأهداف الأساسية لهذا اليوم. إن شاء الله بعد هذه الحصة يتمكن الطلبة في استخدام الظرف مع كتابته ونطقه وفهمه وقراءته، خاصة في العبارة العربية. قبل نتعلم بأميق، هيا ننظر إلى التعريف أو القاعدة أولا. ما هو الظرف؟ الظرف هو اسم المنسوب يدل على زمن حدوث الفعل أو مكانه ومتضمنا معنى في. أكرر مرة أخرى، اسم منسوب يدل على زمان حدوث الفعل أو مكانه وهو متضمنا معنى في. عندي المثال، سافرت صباحا يا أيمن. نعم يا أستاذة. أين اسم منسوب في هذه الجملة؟ اسم المنسوب في هذه الجملة صباحا. نعم، هذا شرط أول، اسم المنسوب. وهل هذا الصباح يدل على زمان أو مكان؟ هذا زمان.
الزمن لأنه صباح. نعم ولكن بقي لنا شرط أهم الشرط في هنا يعني متضمنا معنى فيه. إذا هل السفر هنا متضمنا في معنى في معنى وقت الصباح؟ نعم أم لا؟ نعم يا زازا. نعم إذا هذا الظرف. ومثال الثاني جلست أمامك. الاسم منصوب هنا أمامك أمامه. وثانيا يدل على مكان يعني جلست في مكاني أمامك. وأهم الشرط هنا أمامك يد متضمنا معنى فيه. ولكن هناك بعض الكلمات ظرفية ليس فيه معنى ليس فيه أوامر الظرف. كي مثلا أسف يوم الجمعة يوم مبارك. هناك اسمين ظرفين ولكن لا نعربها حسب الجملة موقعه الظرف. يوم الجمعة يوم مبارك. أوكي ماسو أستاذة دي سيني أدك يوم دي سيني ظرف ماما ماسو ظرف لا يا أستاذة. إذا نريد أن نعرف نرجع إلى هذه القاعدة أولا هو ليس اسم منصوب وليس يدل على زمن حدوث فعل. Dia tidak menerangkan apa-apa kejadian pada hari itu dan dia tidak membawa maksud fi pada. Jadi kita i'rabkan dia nanti sebagai mubtada. Jadi kita tak boleh katakan dia sebagai zarf. Dan aqul hadha zarf. Okey. Atau misal usani wattaqu yawman turja'una ila Allah. Wattaqu yawman turja'una ila Allah. Okey. Hunaka ba'du at-talib al-mubtada'i. Okey. Bila mana pelajar yang baru belajar ataupun mengenal zaraf, dia akan terus mengatakan ini adalah zaraf. Tetapi kalau kita tengok dari segi kaedah, okey. Wattaqu yawman. Adakah ayat ini mengatakan takutlah kamu pada hari tersebut? Tidak. Takutlah kamu pada menjelang hari tersebut. Menjelang. Jadi ini adalah bukan zaraf tetapi ini adalah maf'ulun bih. Walizalika uzkur iza antum turi an ta'rif jayyidan az-zarf narji' ila hadhihi al-qa'idah awalan. Sa nakum bi ba'd al-muraja'ah awalan. قبل أن نقوم بالمراجعة ننظر إلى أنواع الظرف. Okay. عندنا حقيقة عندنا نوعين من الظرف. أولا ظرف مكان مثل حيث أمام خلف فوق تحت يمين يسار داخل خارج وغير ذلك. Okay. ظرف مكان membawa maksud di mana. Tanya pada diri awak di mana. Ini adalah zaraf makan. Dan zaraf zaman membawa maksud masa. Ataupun kita tanya pada diri kita mata. Masalah qabla bainama mundu al-an bariha sabahan masaan laylan asnaan hayna ghair zalik. Tetapi ada hunaka ba'du zaraf. Okay. Awamiluha zaraf makan wa zaraf zaman. Dia boleh membawa dua maksud. Contohnya haisu inda baina wa ghairu zalik hasbal jumlah hasbal ma'naha fi jumlah. Kita kena baca dulu ayat tu. Okey okey Aiman, kita buat sedikitlah kaji naqum bil muraja'ah. Okey istakhrij az-zarf min hadhihi al-jumal Aiman. Baina ma ta'kulu at-tiflah wajbah al-ashai ma usratihima ittasala at-tabibu biha. Aina az-zarf fi hadhihi al-jumlah? Aina az-zarf makan aw zaman. Okey, al-asha. Al huwa sahih ya ustazah? Al-ijabah huna bainama. Oh, bainama. Okey, okay, min baina, awal. Bainama di antara. Di antara. Semasa budak ni tengah makan, di antara dia tengah makan, ada doktor telefon dia. Oh, bainama sebab dia sebutkan waktulah. Yes, okay. Bainama zaraf zaman. Zaraf zaman. Baik. Muhawalah jayidah. Insya-Allah. Ahsanta Aiman. السؤال الثاني تناول الحبوب والنشويات. ما معنى حبوب والنشويات؟ حبوب ني سوكا بيجيرين بيجيرين اوكي كا
كربوهيدرات. كربوهيدرات. حيث إنها نافعة وغنية بالألياف. أين ظرفنا أيمن؟ حيث يا أستاذة. نعم حيث. الحمد لله. أحسنت أنت طالب ممتاز جدا. وثالثا لا تأخذ الأدوية عند الجوع الشديد. هل أنت تأكل الأدوية عند الجوع أيمن؟ هذا مضار لا. Tak boleh makan ubat masa tengah lapar. Kan? Dia kena makan dulu baru makan ubat kan? Naam. Okay. Aina zarfuna? Indah. Mumtaz jiddan indah. Okey. Okey, ijabatuka sahihah. Wa ba'da dhalik tushajji'u wizaratus sihah 'ala al-wiqayati min al-amrad al-khatirah li muwatinin 'inda al-hajah. أين ظرفنا أيمن؟ ada indah dekat situ. عند الحاجة. أيوه أحسنت. عند. أوكي. ما معنى عند الحاجة؟ Waktu dia perlukan. نعم. أوكي. Necessarily. Necessarily. Alright. المواطنون يحافظون على صحة الجسم منذ الحملة الصحية. أين الظرف؟ منذ. Boleh tak Ustaz jawab على؟ Ala, ala ni boleh jadi ke Ustaz? Sebab ala pun membawa maksud membawa fi maksud kan? Fi juga. Ha, macam mana tu? Boleh ke Ustaz? Marah ya? Ke? Oh, kalau saya pedih ke Ustaz? Ha, sebab ala ni juga ni, ha. Boleh mengatakan ala ni boleh kita sertakan juga fi kan? Fi sihah. Jadi? Tapi saya rasa mungkin dia kurang sesuai lah Ustaz. Awak nak kunci soal, jawapan apa ni? Saya kunci jawapan bukan Ustaz. Bukan. Bukan maksudnya? Maknanya dia bukan zaraf. Bukan zaraf. So apa jawapan dia? Jawapannya adalah munzu. Munzu. Yeah. Naam. Okey, ala huna ya ini harful jar. Okey, baik Zah. Banyak markah saya dapat tu saya. Banyak. Okey, baik. Para penonton, saya pun baru belajar dan saya pun baru cuba. Jadi kepada para penonton pun mesti nak cuba juga kan? Dan selepas ini kita nak belajar lagi banyak perkara dengan Ustazah selepas ini. Mungkin nak tarikh kembali lainnya Ustazah. Okey. Okey, jangan ke mana-mana, kembali selepas ini di Didik TV KPM. Ahlan wa sahlan min jadid ila barnamij Didik TV KPM. Al-yawm sanata'alamul madah lughatul arabiyyah fil mawdhu' adh-dharaf. Betul Ustaz eh? Betul. Okey, untuk segmen kali ini apa yang Ustazah nak kongsikan bersama dengan kita semua? Syukran Aiman. Ha, al-an nantaqil ila hissatina fi mawdhu' adh-dharaf. Okey, nanzur ma adh-dhuruf alladhi sanata'allam lis-saffil al-khamis. Okay, ma hadha ya jamaah Aiman, ma hadha? Ni tangan yadun. Hadha qubdah. Okay, nampak macam penumbuk kan. Ustazah guna astaqdim hadhihi alqubdah okey li tariqah li dhikrayat, untuk mudahkan murid-murid di rumah untuk mengingat susunan zaraf yang kita akan belajar sepanjang tingkatan 5 yang kita gunakan. Allah bagi kita tangan ni, kita gunakanlah untuk mengingat ilmu-ilmu yang diberikannya lah. Okey. Indana ha ha lam dal. Ma huwa ha ha lam dal huna? Ha al-awwal huna haina wa hainama. Haina wa hainama. Okey. Wa thaniyan haitsu. Haitsu lada. Okey. Wa akhiran duna. Okey, haya naqra ma'an Aiman. Haina, hainama. Haina, hainama. Haitsu. Haitsu. Lada. Lada. Duna. Duna. Okey, ma maksud hadhihi al-kalimat? Haya nanzur ma'an. Okey, kita akan tengok bersama-sama. Al-kalimah al-awwal haitsu. حيث حقيقة حيث إذا نترجم في اللغة الإنجليزية كده ترانسليت كان يسبق where
Okay, ini melibatkan zaraf makan. Where ataupun wherever. Where ataupun wherever. Wa insya-Allah saat u'allimukum tariqah sahlah. Okay, sebenarnya ada banyak lagi cara nak buat ayat. Tapi yang ustazah nak highlightkan di sini, cara yang mudah untuk para pelajar guna dalam membina ayat menggunakan haithu ni. Okay, tengok fa'il zaid haithu zaid fa'il. Okay, fa'il zaid haithu zaid fa'il. Okay, masalan ajlisu haithu tajlisu. Okay, cuba Iman baca ajlisu. Ajlisu haithu tajlisu. Apa makna hadha? Duduk. Di mana? Duduk. Macam tu. Saya duduk di mana awak duduk. Oh, saya duduk di mana awak duduk. Okay. Nampak tak? Jadi, kalau cara untuk memudahkan faham ataupun memudahkan untuk membina ayat, guna istakhdimu hadhil qaidah. Fa'il zaid haithu zaid fa'il. Mungkin hawil Aiman kawin jumlatan biistikhdami haithu biistikhdami hadhihi tariqah fa'il zaid haithu zaid fa'il. Okey. Ayu syai ustazah? Ayu syai. Okey. Ishrab mungkin ustazah? Ashrabu. Ashrabu. Ashrab. Ashrabu. Haithu. Haithu. Tash rob. Alimkin ustaz? Naam, anta talib mumtaz jiddan walakin la tansa al hamzah fawqa al alif. Hada muhim jiddan. Naam, darajatan laka dua markah untuk Aiman. Dua markah. Ma makna ya ustazah? I drink wherever you drink gitu. Oh, okay. Saya minum di mana awak minum? Okay. Masa saya minum, apa yang awak minum? Khud al-syokolat al-maktab. Boleh ambil satu coklat untuk Aiman hadiah. Sebab Aiman hari ini dia sangat bersemangat. Terima kasih, Ustazah. Dia sangat pandai. Dan Ustazah yakin anak-anak di rumah, murid-murid di rumah macam Aiman juga. Okey. Ba'da zalik haisu walakin hadha haisu li zaraf zaman. Okey, sebab tadi kita cakap qabla qalil. Nakul anna haisu hunaka amilain. Dia ada dua orang kata apa, peranan dia ada kadang-kadang zarf zaman, kadang-kadang zarf makan. Hasbal mauqi'ah fil jumlah. Kita tengoklah juga apa ayat tu, baru kita boleh terjemah. Nafsu tariqah fi'il zaid haitsu zaid fi'il. Okey. Tengok contoh ashrabu haitsu syi'ta. Sorry, ashrabu haitsu syi'tu. Ashrabu haithu syi'tu. Cuba Aiman baca dulu. Ashrabu haithu syi'tu. Mak mana? Hadha saya minum. Okay, I drink whenever I want. Oh, whenever tadi, I want. Tadi wherever kan? Ini whenever. Sebab tu salah cakap ada dua. Satu untuk zaman, satu untuk makan. Hal turid and tuhawil jumlatan Aiman? Cuba tak? InsyaAllah. Okay. Adrusu. Adrusu. Haithu. Syi'ta. Syi'tu. Syi'tu. Naam. Okey, baik, Ustazah. Adrusu. Haithu syi'tu. Mumtaz jiddan. Alhamdulillah. Antapari mumtaz. Bagus, Aiman. Ashrabu adrusu haithu. I want, I study whenever I want. Okey. Syi'tu. Syi'tu. Okey. Okey, syukran ya ustazah. Fi hadaya li? Fi hadaya? Naam. Ada dah situ. Dia murid-murid ni dia suka hadiah. Kita kena bagi semangat. Okey. Nantaqil ila al-kalima at-taliyah lada. Okey, lada. Ma maknaha lada? Dia adalah zarah makan. Dia menunjukkan tempat. Dan lada ni kalau kita nak translate kan dalam bahasa Inggeris dia at. Okey, at ataupun dia ada padanya. Kalau di sisi boleh Ustazah? Di sisi pun boleh. Di sisi pun boleh lah. Oh, at. Dia di sisi tak dia kurang bukanlah empat. Tak tepat. Dia macam
benda tu ada pada dia sekarang. Oh, di sini. Pada dia. Masalan, akul ladayya al-qalam. Okey. Aina ma'aku ladayya al-qalam labudda alayya al-qalam fi tilkal waqt. Mesti pada ustazah pen tu mesti. Tapi kalau ustazah cakap indi al-qalam. Indi al-qalam. Saya ada pen. Tak semestinya masa tu saya tengah pegang. Tapi bila ustazah cakap ladayya al-qalam, maksudnya ustazah memang masa tu ada pen. Ni pen. Ladayya al-hati, ni pen. Ni handphone contohnya, okey. So kita tengok cara dia. Lada zaid isim. Lada zaid isim. Okey, masalan lada talib qalamun jadidun. Lada talibi qalamun jadidun. Cuba Aiman baca. Lada at-talibi qalamun jadidun. Kalau idza nanzul al-kalima ba'da lada huna huwa ismu majrur. Limadha? Li'anna ba'da ismu zarfi, okey, yakuna al-kalima mudaf ilaih. Yakuna kalima takuna talika kalima mudaf ilaih. Okey. Wa qalamu huda mubtada muakhar. Mubtada muakhar marfu' bil dhammah. Okey. Kita tengok dulu, nanti kita cuba buat ayat. Baik, ustazah. Okey. Az-zarf ba'da al-kalimah zarf ba'da duna. Okey, ma makna duna? Rasa apa maksud duna? Duna ni pun zarf makan juga sebenarnya. Saya rasa duna ni tidak ke ustazah? Tanpa. Without. Fi lughah al-ingliziyah naqul without. Without. Hakikatan indana nafsul qaidah fi ingliziyah usama bi adverbs. Bahasa Inggeris pun dia ada juga in front, back, semua kan? So yang ni adalah without. Okey, duna zaid isim. Okey, kita tengok duna zaid isim. Ya'malu al-ab duna tawakuf. Okey, kalau nak senang gunakan dalam bentuk masdar. Tawaqqafa ya tawaqqafu tawakuf. Tawakuf. Ataupun ya'malu abi duna ta'ab. Abi bekerja tanpa rasa letih. Au ya'malu abi duna malal, tanpa rasa jemu. Wa ma ila zalik. Okey, yang penting kalau nak mudah kita gunakan masdar, okey, ataupun isim lah, isim masdar. Al-qaidah tsaniyah duna, terlindung, tak apa. Duna zaid an masdar muawwal sini, okay. Zaid fi'il mudhari, kita gunakan an kemudian fi'il mudhari. Ya'malu ab, okey, ya'malu al-abu duna, okey, saya gunakan ayat yang sama untuk supaya kai suhulah lil fahmi. An yatawaqqaf. Okey, an yatawaqqafa. Okey, salah sikit sini. Okey, duna an yatawaqqafa. Duna an yatawaqqafa. So ada dua jenis. So boleh pilihlah sama ada nak ya'malu abi duna isim atau ya'malu abi duna tambah an kat sini kemudian fi'il mudhari. Okey. Okey. Ba'da zalik hina. Okey, cuba sebut Aiman. Hina. Hina dia membawa maksud asnak memilih. Iaitu during. During sepanjang. Sepanjang. During. Okey, kita tengok al-qaidah lil kitab hadhihi al-jumlah hina zaid isim. Okey. Masalan qara'tu al-kitab hina as-safar. Okey, I read a book, okay, during my journey. Okay, sepanjang asnak as-safar, journey. Aw saniya hina zaid fi'il. Okay, fi'il madhi boleh, fi'il mudhari boleh. Okay, ra'aitu al-muallima hina tadkhulu ila al-idarah. Ra'aitu al-muallima hina tadkhulu ila al-idarah. Okay, saya melihat guru semasa dia masuk ke pejabat. Hina. Wa ba'da zalik hinama. Hinama. Cuba sebut Aiman. Hinama. Hinama. Baik. Hinama
Hakikatan hina wa hinama nafsul makna. Dua-dua mempunyai maksud yang sama. Tetapi apa bezanya penggunaan dalam ayat? Kalau tadi, perasan tak hina boleh guna dengan isim? Dengan isim dan juga fa'al. Tak, walakin hinama kita hanya gunakan dengan fa'al mudhari. Kita gunakan dengan fa'al mudhari. Tak boleh guna dengan isim sebab wujudnya ma masdari ya huna. Dia tak boleh kawan dengan isim. Jangan bagi dia kawan. Sebab apa? Dia kurang tepatlah dari segi penulisan. So, yabki al-tiflu hainama tanamu al-um. Ni biasalah mak-mak ni kan. apa tu? Anak tu menangis semasa ibunya sedang tidur. Okey, baik Zah. Ini di antara contoh-contoh yang boleh kita ambil dalam kita faham kaitan dengan zarah ni Ustaz. Baik, selepas ni kita nak sambung lagi pembelajaran kita, tapi kita berehat seketika Ustaz, boleh? Boleh. Baik, para penonton jangan ke mana-mana, kembali selepas ini Didik TV KPM. Ahlan wa sahlan, menjadi ila bernamish Didik TV KPM. Alam sana ta'alamul madah lughatul arabiyah. Al-yum fil mawdu' az-zaraf. Wa qabla an nabda ya Ustazah, ini soal. Ana nasid ya Ustazah, ma tariqu i'rab sahiha? Lasta anta faqat ayman ban kathira min at-talaba hum yansawna kayfiyya li'rab bi tariqah sahiha. المهم هذا لا تنسوا ثلاثة أمور في الإعراب. أولا الموقع يعني kedudukan kalimah tu dalam ayat. هل هذه الكلمة فاعل أو مفعول به أو الذي ندرس اليوم الظرف وما إلى ذلك. وثانيا الحالة أو حالة الإعراب. حالة الإعراب أي مرفوع أو منصوب أو مجرور أو مجزوم. مجزوم. نعم. هذه الحالة. أوكي؟ ولكن هذه الطريقة لإسم المعرب. Ismul mu'rab hadza perkataan yang berubah-ubah barisnya. Yataghayyar al-harakat al-akhir al-huruf hasba mawqi'ihi fil jumlah. Bila mana dekat depan, macam contohnya baris dia dhammah. Tapi bila dekat belakang jadinya baris dia begini. Dia berubah-ubah. Ismul mu'rab, okey. Kita fokus pada yang ni dulu. Yang ketiga alamat. Alamat ni pun dia tengok juga sama ada dia mufrad, musanna, jamak. Selalunya kalau marfu' bidhammah lah. Okey, barisnya bidhammah dalam keadaan mufrad, dalam keadaan musanna bil alif. Okey. Mufrad musanna bil alif, dua bil alif, dan tiga jamak ke atas bil waw. Okey. Kalau mansub mufrad bi satulah, saya tulis mufrad satu eh. Maksudnya di singular. Bil fathah, okey. Kalau musanna bil ya, kalau jamak okey bil ya. Okey, ini kalau dalam keadaan mansub. So ini yang fokus kita pada hari ini sebenarnya. Yang ketiga sekali majrur. Majrur pun sebenarnya fokus kita. Kenapa? Al kalimah ba'da zarf nusamma bil mudhafun ilaih. So dia melibatkan majrur. Dia melibatkan majrur. Majrur pula kalau mufrad bil kasrah, musanna bil ya, jamak okey bil bil ya. Dia seakan-akan mansub tadi itulah. Dari segi alamat i'rab. Okey. So kita tengok kepada pelajaran kita. Okey, nanzur ila dirasatina al-yawm.
Saza nak anak-anak murid, okey, kat rumah fokus pada mansub dan majrur lah untuk hari ini. Li'anna mawdu'ana al-yawm, okey, yata'allak bi halah mansub wa majrur. Li'anna zarf mansub wa al-kalimah ba'da zarf majrur. Baik. Baik. Okey. Okey, hadha i'rab az-zarf. Okey, az-zarf kama qultu qabla qalil mansub bil fathah. Walakin hunaka ismain alladhi yataḍamman, okey, li hala al-mansub awwalan duna wa hina. Kaifa na'rif yani hala al-i'rab? Nanzur ila harful akhir. Macam mana awak sebut, okey, macam mana kamu sebut, macam itulah dia punya hukum sebenarnya. Awak sebut baris atas, maksudnya hukumnya mansub. Mansub. Kalau sebut baris depan atau baris bawah, baris depan marfu'. Marfu'. Kalau baris bawah majrur adalah huruf baris kasrah, maksudnya dia majrur. So kat sini kita sebut baris atas, dia mansub. Nanzur al-misal. Okay, al-misal. Yashtahidu al-talibu fi dirasah duna ta'abi. Okay, cuba Aiman. A'rib kalimah duna wa ta'abi. Duna, sebab di balik atas tu, fathah. Ingat-ingatnya, mawqi' halah wa alamat. Mawqi' al-taraf. Zaraf. Mansub bil fathah. Mumtaz. Alhamdulillah. Zaraf mansub bil fathah. Okey, ta'abi. Ta'abi zaraf. Zaraf sudah. Ke maf'ulun bih. Al-ismu allati yaqa'u ba'da zarfi nusama bi mudafun. Mudafun ilai. Naam. Okey, mudafun ilai. Dan juga tarkib zarfi ni juga dikenali sebagai tarkib idhafi. Tarkib idhafi. Selain pada tarkib zarfi, kita boleh panggil dia sebagai tarkib na'ti. Bukan na'ti, tapi idhafi. Idhafi. Okey. Tarkib al-idhafi. Idhafi. Jadi mauqi'nya adalah mudhafun ilaih. Mumtaz jiddan. Kemudian halah dia adalah majrur. Naam. Bil kasrah. Aywah, mumtaz. Okey. Okey, alhamdulillah. Mudhaf ilaih majrur bil kasrah. Okey. Thanian, yahtammu ar-ra'isu bi talibai al-jami'ah hina muwajaha al-mushkilah. Hakikatan hunaka tarkibain al-idhafi fi hadhihi al-jum'ah. Ada dua tarkib idhafi. Cuba cari Aiman. Okey. Ya hati arisalah. Boleh-boleh cuba cari juga. Ada dua. Ada dua tarkib idhafi. Yahtamu, hal mungkin ya Ustazah? Yahtamu hadha fi'il mudhari. Hadha fi'il mudhari. Okey. Hina. Okey. Hina muwajaha, naam, hadha satu tarkib. Dia macam ni. Dia kalau isim dan, betul, zaraf dan isim satu kan? Dan ada sebenarnya ada satu lagi tarkib idhafi. Tapi tak ada zaraf lah. Tak ada zaraf? Saja kita ulang kaji sikit. Kat mana tu ya? Al-jami'ah. Ini talibai. Al-jami'ah. Oh, talibai al-jami'ah. So, kita ada dua tarkib idhafi dalam ni. Oh, dalam tu ada dua. Sajalah kita recap sikit. Tapi yang ni adalah tarkib zarfi kita lah. Okey, cuba. A'rib, hina. Hina, al-zaraf, mansub bil-fathah. Mumtaz jiddan, zaraf mansub bil-fathah. Muwajaha, a'rib muwajaha. Tarkib idhafi. Laisa tarkib mudhafun ilaih. Mudhafun ilaih. Mudhafun ilaih. Majrur bil kasrah. Baik. Okay. Aiman, anta mujtahidun wa anta talibun nasyid. Izan, kuz al-syokolat. Baik, kita bagi hadiah satu lagi. Sebab dia nampak nervous pula. Okay. Right. Ba'da zalik. Okay, tadi kita tengok tarkib. Kita tengok isim zaraf yang halatuhu azraf halatuhu mansub. Okey, al-an antaqil ila ismu zarf alladhi halatuhu mabni.
Okay. ما معنى مبني؟ مبني هنا لا يتغير الحرف الأخير في الكلمة. Dia takkan berubah. Dia takkan berubah huruf akhir walaupun letaklah huruf jar sebelum tu. Contohnya haisu. Haisu daiman mabni ala dhammi. Okay. Seperti mana kita tengok dalam ayat 1000 dinar. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهُ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ. Walaupun ada huruf min, okay, harfu jar min dekat sebelum haisu, selalunya kalau min ni huruf dia akan jadi majrur, tetapi dia masih haisu. Kita tak cakap haisi. Oh. Sebab tu kita kata dia mabni. Okey, saya ulang. Mabni la yataghayyar harful akhir fil kalimah. Dia tak akan berubah huruf akhir dia walaupun letaklah huruf jar. Okey. Dan contoh mabni ala dhammi ni adalah haisu, dan untuk lada dan hinama kita akan i'rab dia sebagai mabni ala sukun. Okey, jadi dia akan jadi zaraf mabni ala dhammi untuk haisu wa zaraf mabni ala sukun lil kalimah lada wa hinama. Hal antum ma'i ya talabah? Naam ya ustazah. Ahsantum. A'rib hal kalimah. Okey, nak nujib nafsu soal, kita jawab jenis soalan yang sama, tapi kita akan gunakan sekarang zaraf mabni ya. Okey, ingat ya, zaraf mabni. Yastami'u tulab haythu yashrahu al-muallimu ad-darsa. A'rib Aiman haythu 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 yashrahu. Okey, untuk haythu sudah mabni zaraf la la tansa al mawqi'. Okey, mawqi' al zaraf zaraf mabni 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 ala mabni ala ala dhamma ala dhammi ala dhammi. Maratan ukhra zaraf mabniyun ala dhammi. Okey, al zaraf mabniyun ala dhammi. Mumtaz jiddan. Zaraf mabniyun ala dhammi. Wa kaifa nu'rib yashrah. Okey. Yashrah hadha laysa lahu laysa huwa isim. Walakin fi'il mudhari'. Naam. Okey, idzan fi'il nu'rib mawqi'u fi'il hadha naw'u fi'il. Kalau dia fi'il mudhari', maka mawqi'nya adalah fi'il mudhari'. Fi'il mudhari'. Kalau madi, mawqi'nya fi'il madi. Kalau amal, mawqi'nya fi'il amal. Sebab i'rab fi'il paling senanglah. Tengok aja jenis fi'il tu. Okey, cuba Aiman. فعل مضارع فعل مضارع منصوب مجرور اوكي مرفوع بالضمه بالضمه ممتاز دي سنا kalau rasa lupa marfu ke mansub cuba baca yashrahu yashrahu. Jadi so baris dia baris depan, so dia marfu. Jadi marfu ni kalau kecemasan lah. Tapi sebenarnya kalau fi'il mudhari' ni senang, kalau dia tak melibatkan adawatu nasbi atau adawatu jazmi, la yataghayyar harful akhir fil kalimah, dia tak akan berubah. Dia marfu je. Okey, baik. Naam nasya'u yashrahu. Yashrahu fi'il mudhari' marfu' bi dhammah. Okay. يلعب الولد حينما تطبخ الأم الوجبة. Okay. حينما كيف نعرب حينما؟ الظرف مبني على سكون. ممتاز. الحمد لله. A plus. Okay. تطبخ. تطبخ فعل فعل مضارع مرفوع بالضمة. Dan mudhari manfu bidhamma. Ma makna al-wajbah Aiman? Al-wajbah makanan. Naam, meal ibu apa tu anak-anak bermain semasa ibu sedang memasak makanan. Makanan anak bermain yang labu al-walad. Baik, ladal mar'i atau ladal mar'u atau ladal mar'ah? Macam mana nak sebut ni? Ladal mar'u selepas zaraf adalah zaraf. Apa dharaf dia kena mansub. Lepas dharaf mudhafun ilaih. Mudhafun ilaih. Jadi dia kita sebut dia mar'a atau mar'i atau mar'u. Mudhafun ilaih. Mar. Dia kena mar'i. Majrur. Ladal mar'i turudun kasirah. Mana turud?
Turut. Turut ni adalah parcel di barang-barangan pos tu. Oh. Oh, turut. Turut kathirah. Okay? Mm-hmm. Maksudnya suka shopping online ke apa ni? Suka shopping online ni, kathir. Okay? Okay. So, macam mana nak i'rab lada? Okay, lada. Al-dharaf mabni ala sukun. Baik. Lada. Sahih. Dharaf mabni ala sukun. Wa al-mar'i mudafun ilai majrur bil kasrah. Bil kasrah. Okay. Puan-puan, berpeluh juga saya jawab soalan ni kan. Orang kata sebab itulah dia perlu kepada latihan. Sebenarnya kalau dalam bahasa Arab, Aiman sahajalah nak cakap. Dia orang kata ikhrab ni sebenarnya macam soalan at-match. Tapi saya tak tahu lah betul ke tak. Puan-puan, jadi murid-murid tipsnya adalah banyak buat latihan. Kita berada seketika, Ustazah. Nah. Jangan ke mana-mana, kembali selepas ini di DTV KPM. KPM. Alhamdulillah, kembali bersama kita di Didik TV KPM. Hari ini kita nak belajar bahasa Arab dan banyak perkataan-perkataan yang kita dah dapat belajar pada Ustazah. Perkataan dengan haithu, lada, hina, hinama, duna. Yang mana perkataan-perkataan ini membantu kita untuk buat ayat di dalam peperiksaan kita nanti. Betul Ustazah? Sahih jiddan. Baik, dan untuk segmen pada kali ini, apa yang akan Ustazah kongsikan? Tafadhali. Qad darasna qabla al-qalil awalan hasba at-ta'rif wa kaifa istikhdamihi fil jumlah. No. Sahih Aiman wa thumma ba'da zalik nu'rib ba'd al-kalimat az-zarfi az-zarf wa mudaf ilayhi fil jumlah. Walakin al-an mumkin hal yumkinuna an nakuma bi ikhtibar. Masya-Allah. Kita buat kuis uji minda sikit ah Aiman. Baik sudah. Asyik kena uji je Aiman hari ni. Betul. Imla al-faragat al-atiya bi zarf al-munasib. Sahaja soalan ini sebenarnya Ustazah buat untuk memastikan murid-murid di rumah tahu sebenarnya cara untuk menggunakan lima zaraf ni dengan betul. Hal antum tafhamun kaifa nastakhdim hadhihi az-zuruf fil jumlah. Kalau okay. Murid-murid di rumah pun boleh jawab, maksudnya anda betul-betul faham. Sekiranya anda masih mempunyai masalah, mungkin boleh berujuk kepada guru-guru di sekolah nanti. Okay? Okay, awalan yuhafizu al-harisu ala salamati aman. Okay. Ma al-ijabah aman. Salamah. During hina. Hina, okay. Alhamdulillah. Sudah jiddan. Yuhafizu al-haris. Ma mana al-haris? Pengawal. Pengawal, na'am, guard, security guard. Okay, security. Mereka menjaga keselamatan semasa. Hina al-amal mumtaz jiddan. Sanian, tempat kosong, al-farah. At-tabakh, makulat wa mashrubat. Al-ijabah, mahu al-ijabah. Rasa-rasa apa lah jawapan ni? Haithu, di mana? Haithu. Atibah. Anda pasti? Tak pasti, Ustazah. Hinama. Hinama. Sekiranya nak, okay, bagus juga. Sekiranya nak guna haisu, kena ingat tadi lepas haisu fa'il. Oh, lepas haisu fa'il. Jadi dah salah dah. Ini isim. So, kalau nampak isim maksudnya bukan. So, tinggallah. Dia masak makanan. Tinggallah hina, lada, duna. So, rasa-rasa apa? Lada. Lada. Atibah makulat lada Ustaz. Yes, na'am. Lada. Sahih, mumtaz jiddan. Kena fokus betul Ustaz Maksudnya mana at-tabakh? Hadza ismul fa'il lah. At-tabakh ismul fa'il maksudnya chef. Oh, chef. Chef itu mempunyai makanan dan minuman. Kan? Untunglah kalau jadi kawan chef ni kan. Betul. Baik. Ghaba Zaidun min al-fasli al-idafi. Sabab. Sabab. Dhunnu duna. Duna, aywa. Mumtaz jiddan. Okay. Zaid
tidak hadir ke kelas tambahan al-faslu al-idhafi, kelas tambahan duna sabab, tanpa sebab, tanpa alasan, tanpa sebab ya. Baik. Istikhdam al-hatif az-zaki. Apa makna al-hatif az-zaki? Telefon pintar. Telefon pintar. Ba'da talaba yakul hadza zaki, cerdik, telefon cerdik. Smartphone. smartphone. Okey. Macam mana tu? Ma al-ijabah? Lada? Lada Zaki, kita nak sebut di. Maknanya menggunakan telefon pintar. Penggunaan istikhdam hadza mafhum penggunaan smartphone. Smartphone haddin hinama. Mudarrun lana, memudaratkan kita. Hinama mungkin saja. Hinama, kunci, kunci. Kunci, kunci. Kalau tak dapat hadiah. Sudah salah ni, aduh. Murid-murid rasa apa? Tapi tak confident lah. Tak confident lah. Tak confident. Okey, kita tengok. Ustazah yakin murid-murid di rumah pun sedang cuba dengan pensel, dengan kertas masing-masing. Duna. Penggunaan telefon pintar tanpa had. Tanpa had. Memudaratkan kita ni masalah apa tu? Mak macam Ustazah lah. Kat rumah ni kena kontrol anak-anak main phone. Saya confuse tadi Zah. Hina dengan hinama tu dia beza Zah. Hina, hinama. Okey, kalau nak senang sebenarnya, hina ni asnak dia merujuk kepada sedang melakukan. Sedang melakukan. Sedang. Hinama benda yang sama, cuma tadi hinama fi'il. Okay. So tadi kalau nak jawab hinama pun tak sesuai sebab ni isim. Isim. Okey, baik-baik. Okey, dan had ni maksudnya haddin ni had. Jadi penggunaan handphone tanpa had. Mudarrun. Mudarrun hadza khabar. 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 Dia melengkapkan ayat ni. Maksudnya memudaratkan kita. Baik. Okey, kemudian tudarribu al-mudarribah al-la'ibat. Al-la'ibati tatu. Aiman. Apa baris dia? Al-la'ibati. Saja al-la'ibati. Naam, sebab apa? Sebab apa ya? Sebab jamak muannas salim mansub bil kasrah. Mansub bil ta. Mansub bil kasrah. Betul lah. Kasrah. Saya dah confuse tadi. Dia pandai tapi. Okey, jamak muannas salim mansub bil kasrah. Ada pelajar tuju ustazah mansubkan bil fathah. Tetapi untuk jamak muannas salim mansub bil kasrah. Hadza fi'il fa'il maf'ulun bih. Okay, maf'ulun bih memang masuk. Tetapi jamak mu'annas salim mansub bin kasrah. Okay. Tudarribu al-mudarribatu al-la'ibati ham-ham wa salat al-mal'ab. Okay. Haithu? Haithu kita tengok. Kita cuba kunci. Hina. Okay. Hina ni maknanya during ataupun sebenarnya hina ni pun salah tau. Dia hinama. Hinama. Sebab ni fa'il kan? Oh, fa'il dia kena hinama. Dia boleh dua. Sorry, dia boleh dua. Hina boleh. Hina boleh. Okey. Hinama pun boleh. Hinama pun boleh terima juga. Semasa dia sampai ke padang. Sebab sebenarnya haisu pun sesuai. Haisu pun sesuai. Ada tiga jawapan yang sesuai kat sini sebenarnya. Tadi Aiman nak jawab haisu pun sesuai. Jurulatih itu melatih melatih para pemain di mana dia sampai ke semasa okey when she arrived at the field whenever she ataupun semasa, so ada semasa. Tiga jawapan yang boleh lah. Okey, numarisu ar-riyadatu kull as-sabah. Ni apa? Yubqi an-nashat. Yabqa an-nashat. Untuk kekal cergas. Untuk kekal cergas. Di mana untuk di mana mengekalkan kejelasan? Di mana haitsu? Haitsu. Alhamdulillah. Betul juga. Okey. Okey. Khadijah hasub. Jadi Jadidah duna gunaha. Khadijah gunaha hasub al-jadidah. Saya bagi clue ni. Cara itu ala lada. Padanya yes. Tapi ini cara tulis dia memandangkan dia bersambung dengan dhamir. Jadi ya tu ada titik gitu. Lama tak cantik lah tulisan ustazah ni. Ya Allah. Okey. Ladaiha.
Oh, dia kena bubuh titik. Aa, sebab dia kalau sambung dengan dhamir. Baik. Aa, kalau saya ada ladaiya, ladaiha, ladaika, wa ma ila zalika. Pastikan ada penulisan ya. Okey. Okay, kemudian ah betul lah dah. Okey. Qama at-tullabu. Qama at-tullabu. Usul aduyuf al-muhtarimin. Sampainya tetamu-tetamu yang dihormati. Haitsu ataupun semasa. Oh, semasa. Semasa sampai tetamu-tetamu yang dihormati. Okey, sa'khuz al-ikhtibar asy-syahri. Kita tengok haitsu tahassanat as-sihati, di mana ia saya akan mengambil medical check up bulanan. Okey, di mana ia akan bagus untuk kesihatan saya. Memperbaikkan kesihatan saya. Yatana wala adari ad-dawa haitsu annahu yukhaffifu al-alam. Okey, pesakit-pesakit ni memakai ubat di mana ia meringankan sakit mereka. Okey, baik. Nak lagi ke? Oh, dah berpeluh dah ni Ustazah. Jawab soalan. Azunu dirasatun al-yawm tamat alhamdulillah. Intahaina min dirasatun al-yawm. Mal khulasah? Yani apakah pelajaran ataupun pengajaran yang dapat kita ambil daripada topik kita pada hari ini Ustazah? Okey, penggunaan zaraf ni hakikatan okey istikhdam az-zaraf yakni kharib jiddan ladaina nahnu indan nastakhdim az-zarf azunu kulla yam, kan kita selalu guna zaraf ni sebenarnya. Mak kat depan, ayah kat belakang. So hawil an nastakhdim hadha az-zarf fil arabiyyah. Cuba mak mama rumah kau inilah kan, cuba perlahan-lahan dan insya-Allah lama-lama pelajar boleh mahirlah. Tetapi Ahmad Ustazah nak share sikit saja kalam Imam Syafi'i sebelum kita tutuplah. Okey, la taskunanna baladan la yakunu fihi alim yuftilaka an dinik wala tabib yunabbi'uka an amri badanik. Okey, maksudnya janganlah kamu tinggal dalam negara yang tiada orang alim ataupun orang yang berilmu yang memberitahu tentang fatwa agama kamu ataupun memberitahu tentang hukum agama kamu, dan doktor, tiada doktor yang memberitahu tentang sakit dalam badan kamu. Okay. Maksudnya ilmu tu memang sangat penting. Cukup mendalam Ustazah. Okey, baik Ustazah, bagaimana dengan prestasi pembelajaran saya pada hari ini Ustazah? Ada peningkatan ke? Masya-Allah, anta mumtaz jiddan wa mujtahid. Ada Allah yahfazuk. Amin amin ya rabbal alamin. Baik, Ustazah, di mana kita nak dapat sumber-sumber pembelajaran kita pada hari ini, Ustazah? Semua ada dalam buku teks, Aiman. Al-Masdar Al-Arabiyah mawujud fi Al-Kitab Madrasi. Mungkin antum is'alu mu'allimukum fil madrasah. Al-Maklumat Nihaya Asabik. Aidan, kita ada maklumat di hujung jari. Bolehlah. Macam Google dan dapat sebagainya. Dan juga para penonton, murid-murid sekalian boleh juga dapatkan di Sumberku. Okey, untuk kita nak buat latihan berkaitan dengan topik kita pada hari ini. Baik, terima kasih Ustazah. Dan terima kasih kepada murid-murid sekalian. Ada rezeki kita jumpa lagi. Jangan lupa buat latihan. Jangan lupa dekat rumah boleh cakap Arab dengan ibu dan ayah anda. Right? Saya Imam Sufian mengundurkan diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Ila liqa. Ma'assalamah. Bye-bye. Terima kasih Ustazah. KPM.